undang dan reformasi institusi untuk menjawab. Ya, terima kasih ya, Puan Pengurusi. Undang-undang bukan hiasan. Mahkamah kekal jadi keadilan. Belanjawan 2026 beri keutamaan kepada reformasi dan ketulusan. Teruskan. Ini ini cukup jawapan ya, mak? Kalau jumpa saya ber saya berduduk. <laughs> Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan setia tinggi penghargaan kepada semua ahli-ahli yang berhormat yang telah menyertai perbahasan Belanjawan 2026 di peringkat jawatan kuasa pada hari ini dan berbahas mengenai butiran-butiran di bawah tanggungjawab portfolio undang-undang dan reformasi institusi Jabatan Perdana Menteri iaitu Parlimen Malaysia, Jabatan Audit Negara, Suruhanjaya Pilihan Raya, Jabatan Perdana Menteri untuk agensi-agensi di bawah portfolio saya, Jabatan Peguam Negara dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Saya pergi terus menjawab perkara yang dibangkitkan oleh pembahas pertama yang berhormat Si Putih yang telah bangkitkan mengenai kenaikan kadar gaji maksimum tahunan untuk layak menerima bantuan guaman mohon supaya kadar ini dinaikkan. Tuan Pengurusi, untuk makluman yang berhormat saya si putih, Kerajaan Madani amat perhatian terhadap memastikan hak akses kepada keadilan, right of just, access to justice untuk seluruh rakyat Malaysia terpelihara. Ini termasuk memastikan bantuan guaman diberikan kepada rakyat yang memerlukannya. Terima kasih. Dalam hal ini, cadangan oleh si, yang berhormat si putih adalah satu perkara ia... Dasar yang boleh dikaji dengan mengambil kira trend kos guaman dan kos proceeding jika masih amat membebankan rakyat hingga menghalang mereka mendapat akses kepada keadilan. Dalam mempertimbangkan kenaikan hak kelayakan bantuan guaman, kerajaan juga perlu mengambil kira kesan pada pasaran hikmat guaman yang disediakan oleh peguam swasta yang juga melibatkan jumlah peguam bela dan peguam cara yang sangat ramai. Jika had ini dibuka terlalu luas, kita juga kena ambil kira sejauh mana bantuan guaman percuma oleh kerajaan ini tidak pula menjejaskan profesion mereka. Ini adalah kerana tidak semua firma guaman swasta di Malaysia yang mengenakan fee guaman yang mahal. Saya akan memohon kepada Jabatan Bantuan Guaman untuk meneliti dan mengkaji carangan ini secara terpenci. namun begitu saya ingin menjelaskan di sini bahawa penetapan hak pendapatan 50 rm 50000 ringgit setahun untuk bantuan guaman di jabatan di bawah jabatan bantuan guaman bukan satu penetapan mutlak dengan izin absolut. dalam akta bantuan guaman sambal sedia ada menteri masih boleh mempertimbangkan pemberian bantuan guaman untuk mereka yang berpendapatan lebih 50000 ringgit setahun demi kepentingan keadilan bagi bantuan guaman di bawah yayasan bantuan guaman kerajaan YBGK, untuk makluman ahli yang hormat YBGK ini akan dibubarkan dan fungsi-fungsinya akan diserap oleh jabatan bantuan guaman dan pembelaan awam hak kelayakan sedia ada iaitu gaji tahunan tidak melebihi RM36,000 setahun untuk bantuan goman di bawah YB JK akan ditingkatkan kepada RM50,000 setahun selari dengan hak kelayakan pendapatan maksimum tahunan untuk bantuan goman di bawah Jabatan Bantuan Goman. Yang berhormat si putih juga telah membangkitkan beberapa mengenai kes Adam Radlan. Puan Pengurusi, untuk makluman yang, yang beramak saya menjawab isu ini bagi pihak SPRM. Saya ingin memaklumkan bahawa soalan mengenai Adam Radlan ini telah dijawab oleh Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi pada hari semalam. Cuma saya ingin tekankan bahawa berdasarkan maklumat yang saya terima daripada pihak SPRM, amount raspoh yang diterima adalah dikatakan sebanyak 4.6 juta dan bukannya 9.9 juta seperti yang diterbitkan di Akbar. Saya telah maklumkan ini perkara ini kepada pegawai untuk uh, berkomunikasi uh, dengan dengan online news dan sebagainya untuk uh, to do the necessary correction. Yang Berhormat Si Putih telah juga membangkitkan pendirian Jabatan Peguam Negara mengenai kes yang tadi sebut tentang uh, anak menantu tak boleh sebut pagu sebab mereka fobia jadi saya tak akan orang tak tu sebut. ada nama, ada nama, sebut nama saya lah. tak sebut anak menantu pagu tapi dia memang hakikat dia anak saya menantu diputu. pagu lah. Tuan-tuan Mursi jadi uh, Tuan Mursi saya nak tanya kepada Menteri Tak 36-6 tadi, dalam... tadi saya dah bangkitkan Tansi yang Deputi dah buat ruling pun buat ruling sebab itulah Timbalan Menteri sebut nama ruling Tansi Deputi sebut nama Ah, jangan saya yang, tak, Muhammad saya saya saya, yang Muhammad saya ada dalam dewan tadi kan Yang Muhammad ada dalam dewan So Nantu. sebut nama Terima kasih Saya dah kata saya sebut anak menantu Saya tak sebut nama Saya sebut anak menantu Sebab pakgu tu Awak sebut pakgu Tak boleh sebut Jadi Tentang emau tu Barangkali Emau tu tidak Memang penting lah Tentang emau tu Tapi yang lebih penting ialah Kita nak tahu Apakah yang akan dilakukan oleh SPLM untuk bawa dia balik ke Malaysia? Kalau seperti yang selalu kita sebut, berani kerana benar, takut kerana salah. Jadi kenapa dia tak balik-balik ke Malaysia? Itu soalan kita. Sebab kalau ikut laporan daripada New Street Times, dia kata apabila Pago didakwa di mahkamah, beberapa hari selepas itu, dia terus lari ke luar negara. Jadi ini satu yang uh, agak serius yang saya minta ya supaya SPRM berikan penjelasan. Kenapa tak boleh kesan dengan satu pasukan penguatkuasa ada seribu lebih orang tak boleh kesan dia tiba-tiba surat khabar boleh keluar, liputan yang jelas sekali. Itu soalan saya. Yang berhormat, mungkin yang berhormat uh, salah dengar, perkara yang saya jawab adalah mengenai Adam Radlan. Dan perkara yang dibangkitkan oleh yang berhormat, saya sekarang akan jawab. Lepas tu yang boleh yang berhormat boleh bangun dan taruh sebanyak berapa ibu. <laughs> <laughs> Minta penjelasan. kerana, ya. Boleh? Ya. Uh, yang berhormat Timbalan Menteri, kalau yang uh, Adam Ratlan ini, dia uh, rasuah amountnya adalah 4.6 juta ringgit. Sekarang dia bayar balik 4.1 juta ringgit. Jadi masih ada 500 ribu. Mana pergi? Jadi dia masih boleh dibebaskan begitu saja. 500 ribu lah. Berhormat, matematik uh, yang berhormat sangat bagus. <laughs> Tepatnya, saya pun pelik. Uh. I, I, don't understand the logic. Macam mana kalau dikatakan uh, telah mengambil 4.9 juta, tetapi, apa, uh, bukan not 4. 46 juta tetapi uh, uh, bukan empat uh, dari 46 juta 44.1 juta di di Ha. Uh, jadi 500 juta di mana? Yang Berhormat Si Putih boleh jawab. Saya tak boleh ribu jawab. Ribu tapi saya percaya mungkin SPRM boleh membuat satu kenyataan uh, 500 ribu ringgit. 500 ribu ringgit memberikan kenapa eh uh, perkara ini ber berlaku dan yang berhormat perlu fikir juga saya difahamkan bila perkara ini disuarakan di uh, bila ada perbahasan uh, hujan di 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 mahkamah uh, sebenarnya pendakwa raya telah memohon bahawa uh, dia diberi DNA uh, discharge not not amounting to acquittal tetapi mem mahkamah memberi acquittal ini uh, di luar uh, apa, kuasa SPR, uh, SPRM It's not the power of the SPRM to control the discussion of the judge. Tetapi itu lima ratus ribu ringgit uh, seperti yang berhormat pun saya pun boleh saya ramai di antara ahli parlimen sini pun menanya uh, kalau macam itu esok hari shock lah kita curi juga. Izin. Mean, uh, Dan lepas tu kita fine compound bayar korang sedikit kita boleh belah. Ya. Yeah. Berkenaan dengan uh, DNA yang telah pun diberi oleh mahkamah. Uh, sorry acquittal and discharge yang telah pun diberi oleh mahkamah walaupun uh, seperti yang timbalan menteri kata tadi uh, MSC atau SPRM telah pun meminta untuk DNA. Adakah itu telah pun dicabar melalui rayuan? Dan sekiranya tidak, bukankah itu merupakan bahawa SPRM telah pun uh, menerima uh, keputusan tersebut. Pak cik itu satu cadangan yang baik saya percaya kerana keputusan batu baru dibuat semalam maka ada kalau saya tidak silap 14 days saya appeal ke uh, high court mungkin perkara itu 14 hari uh, 14 hari mungkin perkara itu patut dia appeal atas asas on uh, on on saya public akan re uh, just refresh sikit adakah uh, terdapat uh, niat untuk uh, merayu keputusan tersebut uh, dalam pengetahuan uh, Timbalan menteri yang berhormat, yang berhormat pun tahu sebagai peguam, kita dapat arahan saya dari uh, SPRM. Kalau saya peguam tersebut, saya akan membuat rayuan. Itu pada pandangan saya lah. Yang berhormat, uh, mengenai uh, yang berhormat Lim Guan dan di mana uh, bagan, yang berhormat bagan, di mana uh, yang berhormat si Putih telah bangkitkan mengenai money trail, uh, double standard dan perkara-perkara tersebut, saya mendapat uh, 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 arahan dari SPRM. Perkara ini adalah subjudis pada pandangan peguam. Lah. Maka pada sekarang perkara itu patut uh, saya tidak boleh memberi jawapan sedalam-dalamnya mengenai perkara tersebut. Walaupun saya faham ada kekurangan dan sebagainya dan saya harap uh, perkara itu boleh diambil atas lagi ke Peguam Negara untuk satu penyiasatan dan tindakan selanjutnya. Ya, ya. Yang berhormat? Yang berhormat, Timbalan Menteri macam mana dengan jiran Bagan Bera itu yang case itu ialah melibatkan 170 juta ringgit cash jadi uh, selepas beliau dan pemantunya pulangkan duit itu lepas tu macam tak ada apa-apa adakah AGC akan lepaskan uh, beliau begitu saja sekarang kami saya sebenarnya mau tanya adakah ini adalah hala tuju bagi SPRM ataupun AGC jadi kalau kita dipakan dalam rasuah, kita hanya boleh kita perlu pulangkan saja. Lepas tu tak ada apa-apa pendakwaan di diambil oleh pihak kerajaan. Ya ya hormat uh, saya ingin bagi tahu bahawa dalam penyiasatan uh, yang hormat uh, ber saya difahamkan penyiasatan belum habis. Uh, perkara itu di mana uh, dalam lagi penyiasatan satu uh, keputusan muktamad belum dibuat. Dan uh, bilakah uh, keputusan utama itu akan dibuka? Saya tidak tahu. Itu mungkin uh, tak lama lagi lah itu sudah di, saya difahamkan. Yang berundak, uh, kota Melaka. Saya telah mengemukakan beberapa dokumen berkaitan Datuk Seri Muhammad Adlan Berhan. Uh, this is a bit different kepada pihak polis di Raja Malaysia pada 23 Ogos. Ah, saya mula. Puan Pengurusi, untuk makluman yang berhormat Kota Melaka, saya menjawab bagi pihak SPRM. SPRM telah mengumumkakan beberapa dokumen berkaitan Datuk Seri Muhammad Adlan Berhan kepada pihak polis di Raja Malaysia PDRM pada 23 Ogos 2023 bagi mendapatkan bantuan untuk mengeluarkan red notice dari daripada pihak Interpol. SPRM tidak boleh melepasi bidang kuasa Interpol dalam pengesahan tersebut. Hal ini tertakluk kepada peruntukan undang-undang dan keberadaan pihak yang sedang dikesan tidak dapat dipastikan. Manakala berhubung pembatalan pasport, permohonan melalui surat telah dikemukakan kepada Jabatan Immigration Malaysia JIM pada 4 Ogos 2023 dan 8 September 2025, jabatan Imigresen Malaysia telah mengambil tindakan pembatalan sebagaimana surat pengarah Imigresen bertarikh 12 September 2025. Pada masa ini, SPRM sedang bekerjasama dengan Kementerian Dalam Negeri untuk mengesan ke keberadaan beliau dari Malaysia. Dua menteri. Okey, yang kau temankan. Jadi kalau mengikut jawapan daripada SPRM, mereka ada minta bantuan daripada Interpol. Tetapi tak boleh kesan dia. Jadi barangkali SPRM sepatutnya mungkin boleh dapatkan sedikit maklumat daripada New Street Time yang boleh siarkan liputan tersebut dengan gambar-gambar tersebut. Nampaknya Interpol lagi kurang berkesan lah kalau bantu kalau banding dengan New Street Time tersebut. Apa pandangan Timbalan Menteri? Merawat itu susah nak tahu. Tapi saya sependapatlah. Kalau ada online news atau news yang di sini lebih lebih pantas dari menggunakan interpol, saya percaya SPRM akan menggunakan koneksi tersebut. Tetapi kita semua tahu lah, dia ada di, berluan, di luar negara dan kita saya juga sendiri baca. Online onlineisme katakan bahawa dia menggunakan pasport yang lain saya tidak tahu itu benar atau tidak tetapi saya difahamkan oleh SPRM tindakan sedang diambil mereka serius dan menggunakan interval interpol adalah satu jalan yang yang patut dijalankan. Kemrahmat Si Putih ada bangkitkan mengenai yang kemrahmat mengenai penggerak uh, Lembaga Kelayakan Profesional Undang-Undang, LPQB, apakah kuasa punca kuasa LPQB untuk melaburkan wang dalam simpanan tetap fixed deposit? Yang berhormat, saya minta maaf kepada Bukit Gulugo. Saya baru dapat arahan, saya tidak mengikuti kes Adlan itu. Saya difahamkan bahawa Uh, kes itu keputusan telah dibuat di Ogos 2025 dan saya difahamkan tidak ada rayuan dibuat Kenapa rayuan tidak so, dibuat? Kenapa, saya tidak. Uh, yeah, itu obviously adalah soalan uh, natural question Kenapakah rayuan tidak dibuat? Dan adakah itu merupakan satu penerimaan uh, keputusan bahawa A and D ataupun acquittal and discharge itu diterima, that means there's no further action adakah itu merupakan uh, statusnya saya, saya, saya percaya uh, uh, yang berhormat uh, faham bahawa uh, keputusan SPRM itu adalah keputusan mereka sendiri tetapi kita sebagai law makers boleh membagi pandangan dan kita ada juga ada jawatan kuasa jawatan kuasa supaya tekanan-tekanan tertentu telah dibuat nobody is above the law dan uh, kenapa ia tidak uh, dirayu, mungkin saya uh, boleh uh, memohon kepada SPRM untuk memberi uh, jawapan bertulis apakah asas mereka telah buat untuk tidak merayu. Memandangkan ini adalah satu perkara yang sangat sensitif dan satu perkara di mana uh, masyarakat orang ramai dan kerajaan madani tidak boleh terima uh, perkara ini. Dan Menteri, ini ini memang menyokong kekhawatiran uh, rakan saya dari Seputih berkenaan dengan sama ada ini merupakan amalan just bayar saja and then akan dilepaskan tanpa apa-apa tindakan. Saya ada diambil. lagi satu problem. Menteri, sekejap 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 pesud. Siapa? Ha? Saya difahamkan. This is another matter. When it has been compounded, it is not a, when is compounded. Uh, according to section 92 korongan 4 MACC Act, once compounded, it cannot be prosecuted again. Uh, itu itu mana dia? I, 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 if we can get the picture. Sekejap, saya nak pergi ke. Tak, yeah. sikit pasal perkara yang sama. Okey, kalau uh, pihak SPRM minta DNAA, tapi mahkamah akan bertanya, kalau yang biasa buat kes jenayah, saya rasa masuk gugur tahulah. Yeah? Biasanya mahkamah akan tanya Nak teruskan dengan pendakwaan ataupun tidak Kalau tak ada pendakwaan nak diteruskan Bermakna dia akan lepaskan dan dibebaskan Dia tak boleh DNA lagi Kecuali kalau nak dakwa balik Tapi kalau mengikut 92.4 tadi Compound dah selesai Tak boleh didakwa Bermakna sekarang ni Apa yang berlaku di mahkamah adalah final dah tak boleh dirayu lagi. Adakah maknanya menteri tahu perkara ini berlaku di mahkamah bahawa pihak mahkamah bertanya nak diteruskan dengan pendakwaan ataupun tidak? Ha, itu maksud saya. Okay, terima kasih. Mungkin menteri tak tahulah. Tak apalah, jangan, jangan membuat ha. satu andaian. Tak Memorongan. bukan andaian. <laughs> maksud saya, no, don't, you don't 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 Maksud saya begini, 254. Okay, know. don't. Kanun acara jenayah no, no, menetapkan bahawa sekiranya tak buat, tak nak teruskan dengan pendawaan bermakna kes akan dilepaskan dan dibebaskan. Okay, Bukan kasi. DNA, eh, kena ingat tu. Faham, faham, faham. Ha, kita beramal jenayah faham. lah yang mana beramal jenayah? Faham. Boleh tahu perkara tu. So, saya, uh, nak, saya, nak jawab kepada Bukit Golgo Ya. Yeah. Uh, itu adalah mengenai section 92 kurungan 4 akta amlah. Yes. Because he was charged under that act. So it's under it's under the compound kan? so come on to final. Jadi isu ni adalah kenapa jumlahnya kurang. I think itu adalah kekotoran kebimbangan rakan saya yang saya juga menyokong why why is kenapa dia boleh ada apa ni profit it make sense. Kenapa ada profit sebanyak setengah juta? No itu sebab yang berhormat Saya kata bahawa kita akan mendawab oleh kerana ini perkara yang khusus, saya akan menyuruh SPRM memberi jawapan tulis kepada perkara yang dibangkitkan. Yang berhormat, Besul ini ini jangan heret kita semua ke mahkamah. Proceding di mahkamah. Di sini lebih kurang 20 peguam saja. Okay, wait, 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 Saya tak bawa heret ke mahkamah. Masalah persoalan dikemukakan oleh peguam, uh, peguam bukan peguam sekalah, ahli parlimen. Okay? Ahli parlimen Bukit Kelugoh. Dia yang bawa cerita mana seolah-olah macam Kenapa tak rayu, kenapa tak rayu Itu yang masalahnya Kata DNA, dia minta DNA pun Tapi kalau mahkamah kata nak bagi di Equated discharge Mana habislah, final lah Itu saja Yang berhormat Timbalan Menteri Masa sudah tamat Ya, uh, yang berhormat, yang berhormat, Timbalan Menteri. Ya, yang, yang, yang berhormat, pengurusi, walaupun surat tamat, saya tambah sikit. Sikit banyak Sikit. lagi ni timbalan menteri yang kami bangkitkan ni soal pilihan raya semua tak dijawab semua satu isu saja ni. Okay, Kapah pun ada pun menunggu dulu. Banyak ni. benar ni. Yang banyak, banyak benar. Saya saya, saya Jerlun saya, saya saya ada jawapan. Tapi masalah saya kalau dibagikan masa lagi satu dua jam tak ada isu. We, we will reply semua. Tak ada kisah. Saya ingat you tak layak lah hak soalan-soalan berbangkit tu. Fokus pada hak kami bangkitkan tadi. Bukan kita perlu dia, memandangkan dia adalah Uh, uh, apa tu uh, uh, pembahas pertama saya terpaksa menjawab perkara yang dibangkitkan. Jelun ada banyak ni. Per M tu banyak kali dah bangkit, muak lah. Jelun, jangan berucap tanpa kebenaran. Yang saya akan uh, Uh, beri jawapan kepada Yang Berhormat Besut dan Pucung uh, uh, Tuan Pengurusi Tuan Pengurusi dengan uh, izin untuk makluman Yang Berhormat Besut dan Pucung untuk makluman Alia Yang Berhormat hal perkara berkaitan gaji Hakim diperuntukkan di bawah anggaran perbelanjaan mengurus T3 Ketua Hakim Negara, Hakim Besar dan Hakim selaras dengan pengumuman Yang Amang Berhormat Perdana Menteri semasa pembentangan belanjawan 2026 pada 10 Oktober 2025 mengenai kenaikan gaji hakim, perincian mengenai kenaikan tersebut adalah dengan Kementerian Kewangan dan akan diteliti dengan sewajar-wajarnya. Uh, Puan uh, pengurusi saya ada lagi banyak. Bagi jawapan petulis. Jalur, jangan marah ya, ini saya terhak. Not that I don't want to reply to you uh, anytime, <laughs> tapi saya terpaksa lah. Diamkan diri dan memberi jawapan tulis. Terima kasih. <laughs> Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Ali Alia-alia Yang Berhormat Kepala Bekalan